secara ringkasnya saya nak sebut, mungkin secara zahirnya terlihat semacam UMNO telah berjaya membangkitkan semangat perwakilan lah, khususnya dalam menghadapi pilihan raya yang ke-13 ini. Dan seolah-olahnya juga wujudnya perpaduan di kalangan UMNO dari semua peringkat lah, pimpinan dan perwakilan. Kalau perwakilan itu dianggap sebagai mewakili kaum dia lah. Pada saya mungkin dari segi menaikkan semangat tu mungkin boleh dianggap, boleh jadi berlaku macam tu. Tetapi dalam nak menterjemahkan semangat itu kepada kesan kepada pilihan raya ke-13, tak mungkin. Sebab yang akan menentukan siapa menang, siapa kalah dalam pilihan raya yang akan datang ni, atau pilihan raya mana-mana pun, ialah pengundi rakyat. Mungkin pekerja UMNO naik semangat sikit, tapi bukan dia yang menentukan keputusan pilihan raya. Yang menentukan ialah rakyat. Dan pada saya, mood rakyat pada waktu ini yang inginkan perubahan kepada bertukarnya kerajaan yang ada sekarang ini masih kuat, masih kekal. Jadi masalah yang dikatakan naik semangat perpaduan ini fenomena sementara. Dan perlu juga diketahui, saya rasa mungkin banyak orang pun tahu, yang nampak macam tak ada pertelengkahan dalam perhimpunan itu, tak ada kontroversi macam yang lepas-lepas, di mana wanita pun bertembung sama wanita. UMNO memang dia ada taklimat sebelum daripada perhimpunan agung tu. Dan taklimat ini ialah taklimat do's and don'ts. Apa yang boleh kamu cakap, apa yang tak boleh kamu cakap. Saya mendapat maklumat bahawa antara perkara yang the don'ts, soal peranan Rosmah dalam pekerjaan, dalam apa, jangan sentuh. Soal hubungan Najib Mahyuddin ini yang dikatakan ada tidak sehaluan lah, jangan. Termasuk soal kritikan pembangkang dalam isu-isu seperti FGB misalnya, scoping dan NFC dan lain-lain yang seumpama itu, jangan juga disentuh. Walaupun itu merupakan isu pembangkang bawah, jangan sentuh, kerana ini akan menyukarkan pimpinan untuk berikan penjelasan. Yang kena buat, serang habis-habisan Pakatan Rakyat dan komponen parti Pakatan Rakyat, termasuk individu dalam Pakatan Rakyat itu. Jadi sebab itu memang perkara ini sudah di tailor lah, seperti kata tailor, sudah dipandu apa yang itu. Sebab itu kita memang tak dengar lah adanya percanggahan sesama sendiri dalam hal ini, dan itulah yang berlaku dalam perhimpunan agung UMNO baru-baru ini. Tetapi ini masalah sebenar UMNO ni, dia akan dah berlaku semula. Berlakunya, walaupun dalam perhimpunan tak nampak, UMNO akan bergolak semula apabila sampai waktu pemilihan calon untuk pilihan raya umum ke-13. Ini pasti akan berlaku berdasarkan track record yang lalu. Ini macam budaya UMNO sebenarnya, yang bila ada yang, ialah semua ramai yang berhasrat nak jadi calon, bila tak dapat memang berlaku pergolakan ini macam-macam,
dan ini yang timbul masalah sabotaj, masalah apa ni, yang hal ini memang disebut dalam sebagai satu peringatan dalam perhimpunan Regu UMNO ini akan berlaku. Itu UMNO. Okey, bagaimana kekuatan apa ni BN dalam apa ni menghadapi pilihan raya umum yang akan datang? Yang saya lihat memang komponen Pakatan Rakyat, komponen BN sekarang ni memang UMNO sebagai trust kepada BN memang bergantung kepada UMNO. Sebab di semulanya MCA, gerakan MIC, PPP itu macam tak masuk hitung lah, dia bertanding pun paling tinggi satu dah, memang tak ada credibility lah. Mana akan lebih teruk daripada 2008. Jadi memang bergantung pada Sabah dan Sarawak misalnya. Sabah dalam keadaan yang tak menentu dan masih lagi bergolak, akan terus bergolak. Kalau pun ada dia yang agak secara komparatif lah, secara perbandingan saya komparatif ni agak stable sikit, ialah di Sarawak, iaitu PBB, oleh kerana penguasaan yang dibuat oleh Tayyip Mahmud lah. Suka atau tak suka pun itu realitinya, di Sarawak ni masih apa benda ni, secara komparatif saya sebut tadi, masih dia dapat kawal PBB dia lah. Tapi SUPP dan parti-parti lain di Sarawak pun tak begitu stable dalam konteks itu. Jadi artinya di luar daripada UMNO yang menjadi trust itu, PBB je lah yang boleh itu dalam konteks Sarawak ni. Sebab itu Najib, UMNO dan BN tidak berani, tidak ada keberanian untuk melakukan apa-apa terhadap Tayyip, walaupun dulunya dijanjikan akan berlaku pertukaran pimpinan di peringkat kerajaan negeri itu. Tapi perkara ini dah senyap kerana semacam Najib sendiri, UMNO biar tak berani sentuh Tayyip, kerana kekuatan selain daripada UMNO itu ada kepada PBB ini. Ini satu faktor dalam pilihan raya itu nanti. Jadi sebab itu melihat kepada senario yang ada sekarang ini, pertembungan antara BN dan Pakatan Rakyat, saya yakin insyaAllah akan berlaku perubahan kerajaan selepas daripada pilihan raya umum ke-13 nanti insyaAllah. So sekarang ni saya rasa itulah antara tiga benda saya nak sebut ni. Okay. Kalau ada apa-apa tak apalah, tu boleh insyaAllah. Okey, apa ya. Ni dalam ni pancian yang dibuat oleh Sina. Ya. Sina buat tanya kepada pembaca dia. Ya. Selepas perhimpunan Agong UMNO baru ni. Ya. Apakah anda yakin bahawa PN akan dapat ikut majoriti? Ya. Dan ikut pancian Sina, 90% lebih kata PN tidak akan dapat. Saya pun masalah 2/3 majoriti ni tak akan mungkin berlaku dalam parlimen yang akan datang. Mana kalau both sides. Saya terus terang lah maknanya. Both sides. Katalah because it's going to be quite close lah. Dia punya pilihan raya ni agak. Maknanya sengit. Bila sengit ni, kalau pun katalah BN boleh kekal kuasa, tak mungkin 2/3 tu. Kalaupun maknanya Pakatan Rakyat akan menang pun, saya tak fikir boleh dapat 2/3 majoriti. It's going to be a simple majority for both sides. Saya punya tu. Dibuat oleh Hatta penganalisis kalangan akademik baru ni pun, dia kata yang ada ni pun akan berkurang 20 kursi kurang daripada tu. Artinya
prestasi yang ada akan 2008 tu dah teruk pada 2004 akan turun lagi. Atas dasar tu mana Najib tak boleh nak carry. Jadi sebab itu memang rasa bahawa ada handicap pada Najib, ada dia punya kekuatan yang tak cukup. Jadi ada macam kena ganti dengan orang lain. Itu dah betul. Itu ada bentuk-bentuk yang macam tu. Tapi ialah itu soal-soal yang kita dengar. Apakah itu berlaku sungguh? Tapi yang berlaku ada makna ketidak sama antara Muhyiddin Najib itu memang satu yang sangat jelas ada. Ada perbezaan tu. Ada dua isu besar yang berlaku serentak masa pembinaan UMNO. Satu serangan kepada Najib bin Rasmah oleh intipak dia ke Syarif. Yang menyerang seolah-olah memang sah. Dia pun terlibat dengan betulkan statement daripada SG daripada Dibalas UMNO. Dia kata dia terlibat dan dia minta maaf. Kemudian satu lagi diserang oleh Tan Sri Musa Hassan sendiri terhadap orang dianggap orang kanan Najib sepupu dia, Syamuddin, yang katakan menteri yang telah mengacau. Adakah benda ni ada kait dengan yang cikgu sebut tadi? Apa sih? Yelah, kita boleh kata mungkin dan tak mungkin lah. Tapi nanti akan besar jadi isu ni, jadi macam kita tuduh dia tu, jadi itu yang akan jadi. Saya tak nak sampai situ lah. Nanti kita akan tuduh orang yang bukan kata saya pula buat kenyataan, tuduh bahawa dia terlibat untuk menjatuhkan. Itu yang tempat tak eloknya. Tapi saya rasa ada orang, ada kemungkinan. Kemungkinan tu ada. Kebetulan memang campur tangan menteri ni ada sungguh. Memang ada sungguh campur tangan menteri ni. Memang tak seronok lah pegawai bila aku macam ni.